8 filem yang telah diharamkan di Malaysia. Macam yang kita tahu, filem ni kan bertujuan untuk menghiburkan dan mendidik masyarakat. Tapi sesetengah filem pun boleh juga diharamkan di sesebuah negara disebabkan melanggar etika perfilman dekat negara tersebut. Nak-nak lagi kalau dekat Malaysia, macam-macam peraturan yang LPF telah tetapkan, kalau tak kena memang ban je lah. Jadi hari ni saya nak senaraikan 8 filem yang telah diharamkan dekat Malaysia ni. Yang pertama adalah cerita Thor Love and Thunder. Filem keluaran Marvel yang ditunggu-tunggu oleh ramai pihak ni telah diharamkan untuk ditayang di Malaysia. Perkara ni telah mematahkan hati peminat-peminat Marvel. Pada awalnya, cerita Thor ni patut ditayangkan pada 7 Julai 2022. Tapi ditangguhkan kepada tarikh baru iaitu 21 Julai 2022. Tak lama lepas tu, confirm pula dah yang Thor ni memang takkan dikeluarkan langsung. Kenapa diberhentikan? Disebabkan ada babak hubungan, elemen cinta sesama jantina. Disebabkan faktor ni lah, cerita Thor Love and Thunder ni pun dibatalkan. Yang kedua, filem yang telah diharamkan di Malaysia iaitu filem daripada Indonesia iaitu The Raid 2. Kalau filem The Raid 1 boleh ditayangkan, tapi yang kedua ni telah diharamkan. Filem dari Indonesia ni telah dilarang sama sekali untuk ditayangkan kerana menurut Lembaga Penapisan Filem Malaysia, banyak sangat aksi yang ganas yang tak sesuai untuk dipertontonkan. Jadi disebabkan filem ni banyak sangat brutal, ganas-ganas, so tak bolehlah nak ditayangkan dekat Malaysia. Yang ketiga, filem yang telah diharamkan di Malaysia iaitu 50 Shades of Grey. Filem adaptasi daripada novel ni pada mulanya mendapat sambutan yang menggalakkan apabila diumumkan akan ditayangkan di Malaysia. Tapi kemudian filem ni telah diumumkan untuk diharamkan di Malaysia kerana mempunyai unsur pornografi. Jadi disebabkan ada unsur-unsur biru ni, tak dapatlah nak ditayangkan. Filem yang keempat yang diharamkan, filem ni antara favorite saya jugalah, iaitu The Wolf of Wall Street. Filem yang terpalit dengan kes 1MDB ni sangat menarik untuk dipertontonkan dengan lakonan hebat dari Leonardo DiCaprio dan Margot Robbie. Tapi walaupun filem ni merupakan filem yang hebat dan katanya duit produksi filem ni pun adalah rembat dari duit rakyat Malaysia, tetapi ianya telah diharamkan di Malaysia kerana ada adegan babak hubungan kelamin, dadah dan penggunaan bahasa yang kesat. Yang kelima, filem yang telah diharamkan di Malaysia iaitu Noah. Filem ini memaparkan jalan cerita berdasarkan kisah hidup Nabi Nuh alaihissalam. Filem ini telah mendapat kritikan teruk daripada negara-negara Islam dari serata dunia. Filem ini turut memaparkan muka Nabi Nuh. Jadi bila dah papar muka ni, walaupun ianya sekadar lakonan, ianya bertentangan dengan ajaran Islam. Begitu juga dengan garis panduan penapisan filem Kementerian Dalam Negeri. Jadi tak payah nak cek banyak sangat, terus je ban kalau cerita dah macam ni. Filem yang keenam yang telah diharamkan di Malaysia iaitu I Spit on Your Grave. Filem ni pasal seorang perempuan, dia nak balas dendam dekat sekumpulan lelaki yang merogol dia. Untuk rekod, filem ni bukan saja diharamkan di Malaysia, malah turut diharamkan di beberapa negara seperti Singapura, Thailand, China dan New Zealand. Yang ketujuh, filem yang telah diharamkan di Malaysia iaitu Bruce Almighty. Filem komedi lakonan Jim Carrey ni berkenaan seorang lelaki yang telah dicabar Tuhan untuk buat kerja Tuhan. So lelaki ni pun dapatlah kuasa Tuhan dan boleh buat semua benda. Disebabkan cerita ni seperti mempesandakan agama, jadi LPF pun melarangkan filem ni untuk ditayangkan di Malaysia. Yang kelapan adalah filem Lightyear. Filem Disney Pixar ni telah diharamkan kerana ada babak perempuan bercium dengan perempuan. Jadi penapis filem Malaysia suruh potong, tapi pengedar filem tak nak. Jadi disebabkan tu, filem ni pun telah diharamkan di Malaysia. Sebab hal-hal sebegini, LPF memang tak nak berkompromi. Jadi itulah senarai 8 filem yang telah diharamkan di Malaysia. Apa pendapat korang? Patut ke tak patut filem-filem sebegini diharamkan? Kalau korang suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat korang di ruangan bawah. Nama saya Ras Daniel. Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum.